Ampun maaf lah, tiba-tiba gini. Oi, kamu di tempat lah tuh. Ampun maaf lah. Tosi abe. Tosi. Si Firas punya idea. Firas na, tosi player. Aku tak tahu sibuk suara je, aku tak sibuk benda-benda haram ni. Daram lah. Ingat mai kita kat station tu, kita rock kita bunuh bini kita sendiri-sendiri. Jad gila. Kau apa benda pakai six piece ni, pakai five piece kau. Ni ke? Ah, tukar lah dengan saya base ke apa lupa ni. Pakai barrack ke? Saya base ke barrack ya. Let's do this! Yo. Bagi grun je. Aku okay, saya lah. Haa, try it. Sampai. Esal lewat. Tak payah, saya tak ada dengar dulu. Oi. Heal kat aku. Oh, ada orang belahan ni. As long as you know that you know that the joke keep your heart open, I keep mine open too. If you don't ask, I won't tell. Just know that. Kebakar kau, komen kau dapat hidup. Tak boleh. As long as you know it, I'm going to go to the hospital. Comment dia lah. Tembak aku. Jahanam je. Heal kat aku. Baik, jangan mati. Kena buat Heal kat aku.
Kau nak mati ya? Kau nak mati ya tu? Tembak. Oh, dia normal. Oh ya, dia kata firecrest OP pula kan. Tak tahu lah. Kalau dia kata firecrest OP. Dia bahari. Ada ya. Hilang aku. Tak ada jalan. Lagi bang, lagi. Hilang ni. Ada lagi. Toxic bro. Biru lagi. Biru. Bukan nak kata apa lah kan. Kan
Geng OP. Geng OP. Geng OP. Paling lah semua. Okay, semua ni ada. Mudah pempat pakai firecrest. Memang kena cap top 6 player lah. Memang lah. Confirm lah.